ada orang kata okey mereka ni bukan asyairah bukan materi sebab tanya tentang asyairah materi tak faham lalu mereka ni salafiah itu pun mangkuk juga awak tahu tak ramai orang bila kita persoal tentang asyairah pun mereka masih lagi keliru demikian juga orang-orang salafi sendiri mereka masih keliru bila tentang persoalan-persoalan yang dibahaskan Ustaz, saya nak tanya berkenaan dengan RUU ni. Ada tiga soalan. Mungkin Ustaz boleh berikan pencerahan lah. Yang pertama jika RUU ni RUU Mufti ni aa, diluluskan apa akan bagi kesan kepada negeri Perlislah. Yang pertama. Yang kedua, jika RUU ni di apa tu diluluskan, adakah rakyat Malaysia muslim dan muslimat ni automatik aa, dia perlu jadi Asyairah Maturidiyah dan memegang tasawuf Imam Ghazali dan aa, aa, Baghdadi Ajunaid? Yang ketiga, jika RUU ini diluluskan sebab kita tengok dalam Seksyen 4, 1, 2, 3 tu kan Akidah hmm. Ahli Sunnah wal jamaah tu, nombor satu akidah tu mestilah Syairah Maturidiyah Jadi, bila diluluskan, adakah penceramah-penceramah daripada luar negara Yang berpegang dengan akidah Ahlul Hadis Dia akan dilarang untuk datang berceramah kat Malaysia Dan ada implikasi undang-undang tak kalau begitu? Ha, itu saja Ustaz. Tiga soalan hmm. tu. Okey Ustaz. Terima kasih banyak Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum okay, warahmatullahi wabarakatuh. Sekejap ya. Eh, Dicegah dan tindakan undang-undang. Eh, saya tulis sekejap. Okey baik. Sahabat, soalan daripada sahabat kita, Zack, ada tiga soalan berkaitan tentang isu RUU. Yang ni soalan kepada saya, eh? bukan soalan kepada Kerajaan Malaysia, bukan soalan kepada Menteri Agama, bukan soalan kepada Mufti Perlis, bukan soalan kepada Mufti Wilayah Persekutuan. Ini soalan kepada Syekh Abudin. Ha, ni siapa? Syekh ni adalah seorang TikToker, seorang YouTuber, seorang content creator yang mempunyai background pengajian Islam. Saya lepasan daripada Universiti Al-Azhar, Alhamdulillah. Ada tauliah mengajar di negeri Perlis. Uh, saya ada juga tauliah mengajar di negeri Selangor sebelum ini tetapi bulan Ogos yang lepas telah ditarik semula tauliah saya bersama dengan tauliah Ustaz Don. Uh, saya dan Ustaz Don tu kira satu batch yang ditarik balik tauliah kami uh, atas isu yang mereka tak benarkan kami sebut. Uh, kemudian jadi saya masih ada tauliah tauliah daripada negeri Perlis untuk mengajar. So Uh, isu berkaitan hal berkenaan dan sekarang saya sedang menyambung pengajian master di Universiti Sains Malaysia dalam bahagian hadis. Jadi kalau nak tanya saya mungkin awak kena tahu tentang background itulah dan saya juga seorang penulis, nulis buku. Alhamdulillah lebih daripada 50 buah buku saya. Jadi background itu awak tanya kepada saya. Jadi ini adalah jawapan daripada Syekh Abudin Ahmad, ia tidak ada kaitan dengan orang-orang lain. Apa kesan kepada negeri Perlis? Apa yang saya lihat, kesan kepada negeri Perlis adalah kepada rakyat negeri Perlis yang akan dinafikan hak mereka untuk menjadi mufti wilayah persekutuan. Kita kena tahu sahabat-sahabat, wilayah persekutuan, nak jadi mufti wilayah persekutuan, dia tak ada syarat wajib uh, mesti daripada kalangan orang negeri wilayah persekutuan. Yang sekarang ni, uh, Datuk Lokman Datuk ke Dr. Lokman dulu bekas pensyarah saya. Datuk Lokman uh, Dr. Lokman ni dia bukan orang wilayah persekutuan. Dia bukan kelahiran wilayah persekutuan. Demikian juga sebelum tu Dr. Zulkifli Al-Bakri juga bukan daripada kelahiran wilayah persekutuan. Mereka ni orang luar daripada Kelantan, daripada Terengganu dan sebagainya. Mereka bukan daripada kelahiran wilayah persekutuan. Jadi sebab apa Uh, mufti wilayah persekutuan itu agak istimewa kerana dia mewakili wilayah-wilayah tu yang pertama wilayah persekutuan uh, Putrajaya uh, Kuala Lumpur dan Labuan dan dia juga mewakili kerajaan Malaysia di dalam jabatan-jabatan uh, yang berkaitan kalau kita kata Jakim Mufti wilayah ada peranan demikian juga berkaitan hal-hal agama yang akan diuruskan oleh pihak uh, negara. Jadi, mufti wilayah ini besar. Oleh sebab tu di dalam perlantikan agung dan seumpama dengannya, akan wujud mufti wilayah di situ, bukan mufti-mufti negeri lain. Jadi, ada keistimewaan untuk menjadi mufti wilayah. Dan setiap rakyat Malaysia sepatutnya diberikan hak untuk mempunyai cita-cita ataupun mempunyai harapan apabila mereka layak, mereka boleh memegang jawatan berkenaan. Ini bukan kepada Syabudin nak jadi mufti wilayah, bukan? Tetapi kita kata, sesiapa sahaja dalam keadaan negara kita yang merdeka ini, kita merdeka ini, setiap orang daripada rakyat Malaysia yang Muslim di, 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 di Malaysia ini, boleh dan berhak untuk menjadi mufti wilayah sekiranya dia layak. Tetapi sekiranya RUU mufti ini dibenarkan, diluluskan, maka akan dinafikan satu negeri yang telah menyatakan bahawa negeri mereka bukan Asyairah dan Maturidiyah. Negeri Perlis telah mengeluarkan fatwa dan juga penerangan tentang akidah mereka yang mana akidah mereka bukan akidah Asyairah dan Maturidiyah. Mereka ahlu sunnah tak? Mereka ahlu sunnah. Tetapi dalam kategori yang ketiga iaitu kategori Ahlul Hadis. Ahlul Asar, Ahlul Hadis dan juga yang hari ni kita sebut salaf lah. Yang tu. Mereka dalam kategori yang ketiga. Sekiranya RUU ni dibenarkan ada kesan tak kepada rakyat di negeri Perlis? Ya, ada kesan kepada rakyat negeri Perlis. Kemudian yang kedua, auto kena jadi asyari ke? <laughs> Asyairah dan Maturidiyah apabila RUU. Tarifan Ahlu Sunnah yang diberikan itu sebab apa saya saya ni seorang asy'ari saya belajar di sekolah-sekolah di negeri Johor kemudian saya pergi ke Al-Azhar menyambung di tempat yang memang asy'airah di situ dan saya menulis buku memahami akidah asy'airah ini buku asy'airah kalau awak buka buku ni dia penjelasan tentang asy'airah daripada kitab yang saya belajar kitab kuliah yang saya belajar jadi dia memang asy'airah jadi saya kalau ada mufti daripada kalangan Asyairah, saya suka tak? Saya pasti suka. Tetapi dalam pegangan Asyairah kita, kita mengatakan bahawa Ahlu Sunnah wa Jamaah bukan sekadar kepada Asyairah dan Maturidiyah sahaja. Tetapi apa yang kita belajar, Ahlu Sunnah itu ialah Orang-orang yang mundhabitin bil Qur'an wa sunnah sama ada dia adalah asy'ariyah, As dia Maturidiyah, dia apa dia ahlul hadis wal athar ataupun dia adalah ahlul tasawuf al mundhabitin bil Qur'an wa sunnah, ahli tasawuf hadis tarekat yang mempunyai ke, uh, apa dia berpegang teguh kepada Quran dan sunnah dan banyak lagi lah yang lain. Jadi Syekh Azhar dah sebut tentang hal ni. Ini kefahaman ahli sunnah yang spesifik. Bagaimana pula untuk orang awam? orang awam ni sebenarnya dia pun sebut tentang alusunah sunnah je lah. Kita ni mesti ikut Nabi dan mesti ikut Rasul je. Jadi mereka alusunah sunnah dalam kategori umum. Kalau kita nak sempitkan kepada asal penat dia orang. Dia orang, ahli orang awam ni, tahu dengan tahu tentang asyairah salafiyah ni pun tidak. Majoriti orang awam hampir tanya dekat tepi-tepi jalan dan sebagainya. Jarang awak akan jumpa. Mereka faham tentang uh, ini. ni. Mereka faham tentang mazhab-mazhab ni. Jarang. Bukan sekadar ada orang kata okey, mereka ni bukan Asy'ari, bukan Maturidi sebab tanya tentang Asy'ari Maturidi tak faham. Lalu mereka ni Salafiah. Itu pun mangkuk juga. Sebab nak kata dia itu adalah Salafi ataupun nak kata dia itu adalah Asy'ari ataupun Maturidi, dia ada sifat dia untuk orang awam umum. Orang awam ni mereka ahlu Sunnah. Ahlu Sunnah dengan maksud berpegang kepada Quran, berpegang kepada Sunnah. Itu saja mengikut penjelasan daripada ulama-ulama mutabar. Itu orang awam. Cukuplah orang awam. Jadi untuk orang awam dia nak jadi auto nak kena jadi Asy'ari dan Maturidi itu tak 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 benar. Kita daripada awal kita dah kata orang awam kita ahlus sudah wal jamaah. Jadi cukup sekadar itu dan cukup itu sudah memadai. Dan tak perlu juga nak wajibkan orang awam kita ni mesti mengikut tarekat Syekh Junaid Baghdadi, mengikut tasawuf Imam Ghazali. Saya pernah tanya satu, salah seorang mufti dekat satu negeri. Saya bertanya secara terus kepada beliau di dalam kumpulan ahli-ahli orang yang diberi tauliah. Saya tanya kepada dia, apa teks akidah akidah asyairah yang dipakai di negeri ini, modul yang dipakai negeri ini yang kita dianjurkan untuk mengajar orang awam. Pada ketika itu dia kata tidak ada. Pada ketika itu, nak cari teks khusus berkaitan tentang hal ni. Kemudian baru wujud modul-modul yang seterusnya. Baru yang saya nampak, dia orang cadangkan beberapa kitab. Tetapi pada waktu itu tidak ada. Bagaimana kita nak wajibkan kepada orang awam dalam keadaan ustaz-ustaz kita pun tidak bersedia dalam bab ni? Kalau kita tanya persoalan tentang Asyairah, awak tahu tak ramai orang bila kita persoal tentang Asyairah pun mereka masih lagi keliru. Demikian juga orang-orang salafi sendiri, mereka masih keliru bila tentang persoalan-persoalan yang dibahaskan. Bila kita pertanyakan tentang tauhid tiga, rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat, mereka juga perlukan kepada penerangan tentang hal itu. Apa yang dimaksud dengan tauhid asma wa sifat? Mereka perlukan penerangan lagi dalam bab itu, kadang-kadang beberapa kali. Demikian juga kepada penerangan terhadap asyairah. Tentang sifat-sifat Allah. Berapa sebenarnya? 13 seperti mana yang dibawa oleh Al Imam Abu Hassan Asy'ari ataupun 20 yang dibawa oleh Imam As-Sanusi juga menjadi pertikaian. Awak baca buku saya dekat sini, saya sebut Akidah Asy'irah. Awak tak jumpa Maturidi dekat sini. Anda akan jumpalah perkataan-perkataan Maturidi, pendapat-pendapat Imam Maturidi dalam ni memang ada lah. Pendapat Imam Ghazali pun ada dalam ni. Bahkan pendapat Ibn Tamiyah pun ada dalam ni. Tetapi kalau nak kata ini pegangan apa yang saya pilih, ia adalah pegangan daripada Asyairah. Kita ambil Asyairah. Cuma kalau kita sebut Ibn Taymiyyah apa semua ni dalam perbincangan umum. Saya bincang tentang wujud hantu ataupun tak adalah pandangan uh, Ibn Taymiyyah, ada pandangan Imam Ghazali, adalah yang tu sebagai teknikal untuk perbincangan sahaja. Seperti mana yang dilakukan oleh guru-guru saya dekat Al-Azhar. Dia buat macam tu. Kita akidah. Tapi ada tak nama Ibn Tamiyah tu? Ada Ibn Tamiyah apabila perbahasan itu berkaitan tentang uh, apa yang dia bawa kan. Kita sebut. Tapi saya sebut Asyairah. Sebab saya fokuskan kepada kalau kata bak sifat, sifat-sifat Allah kita sebut tentang 13 sifat. Kita tak bahas sampai 20. Kita tak masukkan dalam perbahasan ilmu maklumat um apa dia sifat ma'nawiah ma'nawiah kita terhad sampai sifat ma'ani itu perbincangan yang bersifat kritikal kami dekat al-azhar waktu, waktu, waktu tahun pertama exam kuliah akidah akidah asyirah tahun pertama ramai dah tak lulus ramai juga yang tak lulus adakah tak lulus exam kuliah akidah asyirah menyebabkan awak sesak tidak kerana apa sebab kita tahu bahawa ini adalah pembelajaran yang bersifat untuk kefahaman. Itu sahaja. Dia tidak lebih daripada itu. Demikian juga isu tauhid tiga. Awak nak kelentong dia pergi ke sana. Orang kata tauhid tiga ni adalah trinity. Habis tu bagaimana pegangan Asy'ariyah dengan yang menyebutkan tentang kita pun ada tauhid tiga. Kita juga ada ilahiyat, rubu uh, ilahiyat, dan juga sam'iyyat. Kita juga ada pegangan tiga ini. Tauhid tiga kita ni kita juga ada. Adakah kita buat seriniti? Tidak. Ini hanyalah satu kaedah yang dilakukan oleh orang yang bukan Nabi. Jadi, kalau nak kata auto syari ataupun tak, tak. Yang ketiga, penceramah luar. Ha, ini kita kena perhatikan. Rang undang-undang ni dibuat dah ramai mufti sokong. Ramailah mufti sokong. Tapi, baru-baru ni, Imam Masjidil Haram, dia dijemput secara khas oleh kerajaan Malaysia. Dijemput dan dia bagi ceramah dekat Masjid Negeri Selangor. Dia jadi Tok Imam dekat situ dan dia bagi ceramah dekat Masjid Negeri Selangor. Ceramah dia pasal Tauhid Tiga. Padahal di Negeri Selangor kata dah Asyairah wa Maturidiyah. Jadi persoalan sahabat kita, Zak, berkaitan tentang penceramah luar, ahlul hadis. Adakah akan dicegah dan tindakan undang-undang akan diberikan kepada mereka? Sekiranya RUU ini dibenarkan, diluluskan, saya pasti akan dibuat begitulah. Orang yang nak datang Malaysia, tu imam Masjidil Haram, tu imam Masjid Mekah, Masjid Madinah, yang datang ke tempat kita, dia nak bagi... Uh, apa dia talk atau sebagainya relax dulu sabak sat awak dekat Masjidil Haram awak memang boleh ceramah tapi sampai kat tempat kami awak kena tunggu dulu relax ah ha, tak boleh tak boleh tak boleh sebab awak bukan asyairah awak tak boleh ceramah kat sini walaupun setiap hari Jumaat hang khutbah dekat Masjidil Haram didengari oleh jutaan umat Islam itu dekat Makkah Al-Mukarramah itu dekat sana. Tapi datang kat negeri kami, awak relax dulu. Awak nak, awak tak boleh nak bagi ceramah dekat sini. Melainkan awak tukar daripada pegangan Ahlul Hadis kepada pegangan Asy'ariyah Maturidiyah. Itu kesan. Sebab tu kita kena berhati-hati dalam bab ni. Kena berhati-hati.